Hari ini kita nak masak lemak labu. Okey. Kita perlu buang kulit labu tu dulu. Kemudian tu kita potong labu tu kepada bahagian yang kecil. Tapi jangan terlampau kecil lah, sebab kalau kita potong kecil sangat, nanti labu tu bila kita masak dia jadi hancur. Kita perlukan juga daun kunyit, bawang merah dan udang kering. Untuk lemak macam ni saya tak gunakan bawang putih. Okey, kita tumbuk dulu bawang merah dan bawang udang kering. Okey, dalam periuk kita satukan labu, daun kunyit, bahan tumbuk tadi tu, dan masukkan juga serbuk kunyit sedikit. Lepas tu kita masukkan air. Kita perlu rebus labu ni dulu hingga empuk, sebab hari ni saya gunakan santan kotak. Tapi kalau kita gunakan santan fresh tu, kita boleh masukkan santan cair lah sebelum kita masukkan santan pekat. Kalau rasa perlu masukkan air, kita masukkan sedikit air lagi. Okey, kita boleh masukkan santan. Untuk masakan ni saya guna lebih kurang 3/4 cawan santan kotak. Labu tu dah hampir empuk ya tadi masa saya masukkan santan pekat tu, santan kotak. Kita masukkan garam. Dan juga serbuk perasa. Okey, kita kacau sehingga dia masak. Kita perlu kacau selalu ya, supaya santan tu dia tak pecah minyak. Okey, labu kita hampir masak. Kita boleh tutup api.